guys. Berani benar Gamiyao. Berani kau zaman itu sih ceng. Boleh kele, nak tu senang sih. Entah mana, nak lembut ada apa? Beri, ceng matu rumun, rumpun naik tu tak nak terang apa? Body, entarkan ni, kari berani ni. Sisi begitu, pak lah sekarang ni. Boleh kele dengan bini, kita mau. Dah mana dekat kan sih dong, nak lembut ada boleh kele kau. Abu tu sih kele, nak lapir, rawat kau tak kau masih menteri tak kau. Nih, pulih gelak rai nih. Sinyalnya, kamera berani nih. Kamu mau berapa besar na? Ini suklai cing, matuk jas baby cing nih. Nih, matuk jas ber na ampre. Nih jisibi pura, jisibi detektor. Maaf maaf, terbaik agak detektor. Detektor jisibi gongtam kan, lebar detektor. Gongsi gongi gongtam gongrei gongbas. Soi, sad, atai pun aja. Oh, ni boleh gilang. Guru peragam ni, kuda kuda ni, cetera. Tali, macam gil dah. Boleh gilang, kasih dong. Guru perak. Anggeris segenar na. Gil sama ibu dia yang jarang mengar na, karena kini bidang mana. Gila kang cepat. Muda. Bawa jam ke? Okay. Muda muda. Bawa jam muda muda. Dia cikgu dah. Ini. Negeri ni ya. Siapa yang Umrisno kerja kelir? Nama mana Umrisno kerja? Oh, hanya nunggu Umrisno kerja. Hey, siapa yang vaksin nama? Kelir no. Yeah. Huh? Sira landik deh. Dud. Nggak, bong panik deh. Hey, sira landik deh, bro. Pergi nama, kembali. Hey. Siman pergi ke umur senur nih. Halo. Umur senur nih, siman pergi ke. Biri, siman landik deh. Bisa. Ada berikan, bro. Bong panik deh. Seharusnya. Deh. Isi siman landik deh, biri, bro. Dud. Siapa bang, bro? Deh, cium. Tuh. Ah. Sendiri kali dia round check nama bilai. Kali kerap lah. Kimbol tu ikat cincin. Kimau? Macam kimbol ni cincin bang. Saya mana kau? Bad mencuat. Bad enggak. Mencuat. Gosa, garba, ablang deh, ba. Kau bisa lapor kan cincin ya? Nangkau. Nangkau cincin deh. Ablang kan cincin. Cincin bisa nangkau. Kan cincin. Bisa nangkau. Oh, kan cincin. Ayo, anus nice cuman, boleh cikrah orang ni kisra kisra, laut mak game sepiak.